Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada para penonton. Laporan cuaca pada pagi ini dimulakan dengan melihat corak pergerakan tiupan angin di rantau negara. Diperhatikan melalui paparan ini, rantau negara telah menerima pengaruh angin dari arah pelbagai hala dengan kelajuan yang agak lemah iaitu sekitar 10 hingga 20 km sejam. Justru itu, tiada sebarang amaran angin kencang dan juga laut bergelora dikeluarkan pada ketika ini. Dan secara amnya, semasa musim peralihan monsun yang berlaku di negara kita pada masa ini, pada waktu pagi, hujan di kawasan perairan lebih tertumpu di kawasan pantai barat dan juga pantai timur semenanjung Malaysia serta di kawasan perairan negeri Sabah dan juga negeri Sarawak. Justru itu diperhatikan melalui paparan imej satelit pada pagi ini, kelompok awan aktif lebih tertumpu di bahagian perairan Selat Melaka Utara, perairan negeri Sarawak dan juga perairan barat Sabah. Keadaan ini menunjukkan cuaca lebih lembap berlaku di negeri terbabit. Dan untuk melihat keadaan cuaca dengan lebih terperinci, kita teruskan dengan paparan imej radar bagi semenanjung Malaysia terlebih dahulu. Pada ketika ini diperhatikan tiada hujan yang berlaku di hampir keseluruhan semenanjung Malaysia kecuali melibatkan kawasan perairan Selat Melaka Utara dan juga perairan Kedah, Perak dan juga Pulau Pinang. Dan kita jangkakan keadaan hujan ini boleh berterusan sehingga ke lewat pagi ini. Manakala pada bagi negeri Sabah dan Sarawak pula diperhatikan keadaan yang lebih sama berlaku, iaitu kawasan hujan tertumpu di perairan barat Sabah dan juga barat utara negeri Sarawak. Menjelang petang nanti, kita jangkakan hujan dari berlaku di kebanyakan kawasan semenanjung Malaysia serta di timur negeri Sabah dan juga hampir keseluruhan kawasan di negeri Sarawak. Baik, sebelum kita berpisah, kita ikuti ramalan cuaca petang ini bagi bandar-bandar utama seluruh Malaysia. Saya Syafini Ramli, Assalamualaikum dan salam sejahtera.